Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berita Al-Hijrah 5 Rabiul Awal 27 September bersama saya Kariza Faisal dan juru bahasa isyarat Azlina Muhammad Isa. Kita lihat dulu tajuk utama malam ini. Murid darjah 3 maut terjatuh saluran kumbahan juga bayi 12 bulan terbunuh dalam nahas empat kenderaan seorang murid lelaki seorang murid lelaki di sebuah sekolah rendah di Lenggeng, seremban maut selepas terjatuh ke dalam saluran kumbahan sedalam 1.8 meter di sekolah berkenaan. Mangsa berusia 9 tahun yang juga anak kepada yang dipertua YDP Persatuan Ibu Bapa dan Guru PIBG Sekolah itu terperosok ketika memijak penutup lubang jenis fiber di kawasan sekolah semasa program kejohanan sukan olahraga di sekolah tersebut sekitar jam 9 pagi tadi. Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Lenggeng Datuk Muhammad Asna Amin yang turut berada di lokasi ketika kejadian bagi merasmikan majlis berkenaan turut bergegas ke lokasi sebaik dimaklumkan berhubung insiden. Ketika itu ramai murid berada di kawasan belakang sekolah kerana berlangsungnya hari sukan sebelum seorang murid perempuan memaklumkan ada budak terjatuh ke dalam lubang. Datuk Muhammad Asna bersama beberapa yang lain terus ke lokasi dan melihat topi dan kasut sekolah sudah terapung. Salah seorang penduduk bertindak menyelam ke dasar bagi mengeluarkan mangsa dan mangsa segera dibawa naik ke atas. Difahamkan mangsa berada di dalam longkang itu selama kira-kira 10 minit sebelum berjaya dibawa naik. Usaha menyelamatkan diteruskan hampir 30 minit termasuk bantuan pernafasan CPR sementara menunggu ketibaan ambulans. Namun pihak hospital kemudiannya mengesahkan mangsa telah meninggal dunia. Maklumat lanjut Datuk Muhammad Asna berkata bangunan sekolah tersebut baru sahaja dirasmikan pada tahun lalu dan sepatutnya telah memperoleh sijil perakuan siap dan pematuhan CF sebelum diserahkan. Namun beliau akan menunggu laporan lengkap terlebih dahulu sebelum mengambil sebarang tindakan. Bedah siasat akan dijalankan di Hospital Rombau bagi mengenal pasti punca sebenar kematian. Setakat ini, siasatan awal mendapati insiden berlaku akibat kemalangan dan tiada unsur jenayah dikenal pasti. Di Selangor, seorang bayi lelaki berusia 12 bulan terkorban sementara 8 lagi cedera dalam nahas membabitkan 4 kenderaan di Plaza Tol Bukit Kajang pagi tadi. Penolong Pengarah Bahagian Operasi Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM Selangor Ahmad Muhlis Muhtar berkata pihaknya menerima panggilan kecemasan pada jam 11 pagi katanya kemalangan melibatkan sebuah lori 3 tan yang membawa barangan lusuh kenderaan pacuan empat roda jenis Nissan X-Trail milik Jabatan Kerja Raya JKR, sebuah kereta jenis Honda City dan Proton X70. Anggotanya mendapati seorang bayi lelaki ditemui tersepit di bawah kereta Nissan X-Trail. Mangsa berjaya dikeluarkan pada jam 11.30 pagi namun disahkan meninggal dunia oleh petugas Kementerian Kesihatan Malaysia KKM. Ahmad Muhlis berkata seorang lelaki yang turut tersepit di bawah kenderaan sama berjaya dikeluarkan 10 minit lebih awal sebelum dihantar ke hospital untuk rawatan tujuh lagi mangsa yang mengalami kecederaan telah dibawa ke hospital oleh pasukan perubatan KKM sebelum pihak bomba tiba Kementerian Pendidikan sedang menjalankan siasatan lanjut berhubung aduan seorang murid perempuan berusia 14 tahun yang dilapor mengalami tekanan emosi serius termasuk menunjukkan kecenderungan membunuh diri. Ia selepas mangsa dikatakan berulang kali menjadi mangsa buli di sebuah sekolah menengah di Hulu Langat, Selangor. Sudah, kita dalam tindakan kita. Dalam tindakan kita dan kita sedang siasat perkara ini kerana aduan itu segera untuk ditangani. Jadi, Ketua Pengarah Pendidikan sedang menyiasat dan kita akan mengambil tindakan. Fadlina berkata demikian pada program temu rakyat Parlimen Nibong Tebal di Dewan Serbaguna Sungai Bakap Nibong Tebal hari ini. Terdahulu Menteri Pendidikan itu diminta mengulas mengenai laporan media seorang pelajar perempuan berusia 14 tahun didakwa mengalami tekanan emosi serius akibat dibuli. Menurut ibu mangsa Nurul Afiza Muhammad Tarmedi 31 tahun, anaknya pernah beberapa kali menceritakan kejadian dibuli sejak berpindah ke sekolah di Hulu Langat iaitu pada Julai lalu. Namun masalah tersebut tidak pernah selesai walaupun aduan telah dibuat kepada pihak sekolah. Sementara itu, Kementerian Pendidikan bersetuju melaksanakan sesi dialog awam atau town hall anti buli dengan melibatkan pelajar sekolah rendah, menengah dan institusi pengajian tinggi IPT. Fadlina Sidik berkata pihaknya akan mengadakan perbincangan lanjut dengan pihak berkaitan berhubung format pelaksanaannya memandangkan golongan berkenaan merupakan pemegang taruh utama dalam isu buli. Jadi dalam isu ini saya ingat pemegang taruh utama juga adalah kanak-kanak dan para pelajar kita dan saya ingat perkara itu kita boleh bincang bersama bagaimana format dan discussion itu supaya natijah daripada town hall itu dapat kita buat satu rangkuman bahawa anak-anak juga adalah pemegang taruh utama dalam isu buli ini. Fadlina berkata demikian ketika diminta mengulas usaha kerajaan yang mahu mengadakan sesi town hall bersama pelajar sekolah rendah, menengah dan IPT Oktober ini. Jumaat lalu, Menteri di Jabatan Perdana Menteri Undang-Undang dan Reformasi Institusi, Datuk Sri Azalina Othman Said berkata, Pandangan dan suara golongan juga diperlukan dalam usaha menggubal rang undang-undang RUU Tribunal Anti Buli. Sesi town hall dan konsultasi awam sedang dijalankan bagi membentuk RUU Tribunal Anti Buli yang dijadual dibentangkan di Parlimen pada Disember ini. Perintah khidmat masyarakat selama 12 jam bagi pesalah yang membuang sampah kecil di tempat awam akan berkuat kuasa bermula 1 Januari tahun depan. Menteri Perumahan dan Kerajaan Tempatan Ngah Koming berkata, Dewan Negara telah meluluskan pindaan undang-undang berkenaan baru-baru ini yang dilihat penting untuk menjadikan Malaysia sebagai sebuah negara bersih bermula dengan perubahan sikap individu. So, rakyat tertarik dan faham uh, tentang hukuman himat masyarakat. Sudah tentunya mereka akan diberikan baju menarik. So warna baju warna hijau telah ditetapkan dipilih untuk mereka ter yes mereka akan dikenakan pakai itu selama 12 jam jika satu hari pertama tak dapat habis dia boleh buat 3 hari satu sesi 4 jam tiga sesi 12 jam itu terpulang kepada hukuman dan mahkamah magistrate tapi memang undang-undang hukuman masyarakat telah diluluskan dia Akan mulai berkuat kuasa pada satu hari bulan Januari tahun berlawat Malaysia. So saya dah bagi banyak kali notis, makluman dan pengumuman, sudah tak ada jadi alasan orang kata dia tak tahu pun. Mengulas lanjut, beliau berkata hukuman itu bersifat mendidik dan bukan untuk menghukum dengan pelaksanaannya bergantung kepada keputusan Mahkamah Magistrate sama ada ia dilakukan dalam sehari atau dibahagikan kepada beberapa sesi. Beliau berkata demikian selepas Majlis Pelancaran Hari Cuci Malaysia Peringkat Kebangsaan Sempena World Cleanup Day 2025 di Pantai Cahaya Negeri di Port Dickson. Beliau berkata pelbagai notis dan pengumuman telah dibuat berkenaan perintah itu dan rakyat tidak boleh lagi memberi alasan tidak tahu. Selepas ini, tenaga boleh diperbaharui, penduduk setempat dapat manfaat. Bertemu kembali. Lebih 100 komuniti nelayan di sekitar Tok Jembal dan Kubang Badak di Kuala Nerus meraih manfaat daripada kewujudan pusat tenaga boleh diperbaharui di luar pesisir C4. Model bersepadu yang pertama di Malaysia itu menggabungkan kombinasi tenaga angin, tenaga solar dan tenaga ombak yang mampu menjana tenaga elektrik bagi keperluan penduduk setempat. Neptune Sela UMT, Prof. Dr. Muhammad Zamri Ibrahim berkata, inisiatif itu adalah hasil kerjasama Petronas dan Universiti Malaysia Terengganu UMT. Buat permulaan, sejak Jun lalu, pusat tersebut telah berjaya menjana tenaga elektrik yang disalurkan kepada mesin penjana ais untuk digunakan para nelayan bagi menyimpan hasil laut yang ditangkap mereka. Elektrik yang kita hasilkan ini kita gunakan untuk menyalurkan kepada mesin Uh, penjana ais untuk nelayan yang berkapasiti 800 hingga 1000 kg per hari per day yang kita bagi kepada nelayan-nelayan ini secara percuma uh, untuk mereka gunalah ya eh, untuk hasil takapan tu mereka boleh guna ais ni untuk simpanlah hasil takapan tersebut. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas majlis peluncuran C4 yang disempurnakan Sultan Terengganu Sultan Mizan Zainal Abidin turut berangkat Sultanah Terengganu yang juga Chancellor UMT Sultanah Nur Zahirah dan hadir mengiringi Menteri Besar Datuk Seri Dr. Ahmad Samsuri Mokhtar di Pantai Tok Jembal di Kuala Nerus yang tadi. Tambah Muhammad Zamri, projek yang mula diusahakan pada 2023 itu merupakan contoh usaha sama UMT bersama pihak industri iaitu Petronas yang bukan sahaja memanfaatkan penduduk setempat malah kepada para pelajar UMT juga. Memupuk minat terutama bagi golongan muda dan pada masa sama memartabat seni khat Islam dalam kalangan masyarakat. Itu yang mahu diterjemah melalui karnival kaligrafi antarabangsa yang diadakan di Malaysia dan yang pertama di Asia Tenggara dalam usaha memperluas seni Islam itu yang dilihat mampu memperkukuh hubungan budaya antara dunia Islam. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama, Datuk Dr. Muhammad Naim Mokhtar berkata, karnival ini bukan sekadar mempamerkan seni Islam semata-mata, malah sejarahnya dan tema tulisan membawa maksud tersendiri. Jadi dia bukan saja uh, kecantikan yang kita tahu, beauty uh, tulisan jawi itu ataupun kaligrafi itu. Tetapi yang yang pentingnya kita nak kaitkan bagaimana uh, Islam yang datang ke tanah Melayu ini kemudian Um, pendekat Arab ni diperkenalkan melalui Al-Quran bagaimana dalam konteks uh, uh, kita di Malaysia ini kebijaksanaan uh, orang Melayu kita ini menerima Islam dan kemudian mereka mempelbagaikan skrip apa uh, itu khat asal um, dia um, gabungkan antara Nasa eh apa itu Kufi eh, dan skrip-skrip uh, apa itu Arab lah, yang yang berlainan Beliau berkata demikian selepas majlis pelancaran Karnival Kaligrafi Islam Antarabangsa di Putrajaya siang tadi sebagai negara pertama menganjurkan acara itu di rantau ini. Sebelum ini ia diadakan di Turki, Arab Saudi dan Emiriah Arab Bersatu. Karnival sehari yang dianjurkan oleh Sekolah Antarabangsa Spektrum itu diadakan dengan kerjasama organisasi khat dari Mesir Multaqa Al-Khat yang diiktiraf sebagai institusi seni dan budaya terkemuka dalam memajukan seni khat Islam. Acara itu turut menampilkan kerjasama dengan institusi ternama seperti Persatuan Seni Khat Kebangsaan, Yayasan Restu dan Madrasatul Hattatin Indonesia. Jabatan Kehakiman Syariah Malaysia JKSM melalui bahagian sokongan keluarga BSK melancarkan buku Braille berkaitan perundangan syariah bagi membantu golongan orang kurang upaya OKU penglihatan. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama Datuk Dr. Muhammad Naim Mohtar berkata, inisiatif itu bakal memberi kemudahan kepada komuniti berkenaan untuk membuat rujukan, terutama dalam urusan berkaitan kekeluargaan di Mahkamah Syariah. Um, satu buku ni dalam bentuk braille kan? Eh? Uh, untuk uh, memudahkan uh, golongan orang kurang upaya penglihatan ini untuk uh, manfaatkan buku ni. Dia ada dua, eh? satu buku yang kita yang JKSM uh, terbitkan ni, satu adalah uh, surah Yasin. Saya tu, tadi dah. surah Yasin dan yang kedua adalah buku berkaitan dengan uh, keluarga Islam, yeah? uh, fungsi peranan bahagian sokongan keluarga. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas merasmikan program Sejarah Keluarga Madani di Ibu Negara. Menurutnya lagi buku panduan bertajuk Ke arah Pengukuhan Institusi Kekeluargaan serta Surah Yasin yang diterbitkan itu akan diedarkan ke semua mahkamah syariah di seluruh negara. Sebagai permulaan katanya 200 naskah buku tersebut telah diterbitkan dan proses pengedarannya akan dibuat secara berperingkat. Beliau juga berharap penerbitan ini menjadi permulaan kepada usaha berterusan bagi menghasilkan lebih banyak bahan bacaan Braille berunsur perundangan serta kehakiman syariah. Semua institusi termasuk rumah ibadat perlu dilatih dengan latihan asas bantuan pernafasan kecemasan atau CPR kepada para pekerja. Pengarah Hospital Pakar Al-Islam Dr. Ishak Mas'ud berkata praktikal tersebut dapat menjadikan setiap individu peka dan bersedia jika berlaku sebarang kejadian tidak diingini. Dr. Ishak memaklumkan pendedahan tersebut perlu diberi perhatian khusus susulan terdapat kejadian di tempat awam dan di masjid seperti kes khatib yang rebah ketika menyampaikan khutbah namun tiada tindakan kecemasan dapat dilakukan. Pada saya itu satu yang agak sedih sebab kita katakan uh, dari segi apa kita katakan ilmu itu ada. Kenapa tidak diaplikan? Tak kalah dalam seluruh masjid yang kehadiran beratus dalam semayang itu tak ada pun yang tahu. Itu saya rasakan tidak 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 patutlah bagi itu. Jadi everybody. Jadi dalam keluarga itu mesti ada seorang misalnya yang kita tahu. Jadi kita akan Insya InsyaAllah itu je lah. Beliau berkata demikian selepas program Hari Terbuka Masjid Negara menerusi Karnival Al-Islam di Ibu Negara siang tadi. Antara program yang berlangsung adalah program kesihatan termasuk pemeriksaan kesihatan, derma darah dan program kesedaran CPR. Sekiranya ada perkara yang berlaku di supermarket ke di mana-mana, kalau kita ada pengetahuan ini, kita boleh tolong mereka insyaAllah dengan apa yang doktor-doktor dah beritahu kepada kita. Jadi kalau kalau kita yang ada ilmu ni kita sampai kepada orang macam kita ada grup, macam kelas duha ke apa kan. Kita buat satu program untuk mereka, okay, kita belajar CPR dekat masjid negeri, Muzik negara. Dari itu kita akan buatkan di sana untuk tunjukkan mereka macam mana. Tapi tak adalah sampai nak kita nak bagi dia orang pernafasan tu kan cuma CPR saja. Langkah tersebut dilihat sebagai usaha penting bagi memastikan masyarakat lebih bersedia menghadapi kecemasan serta mengurangkan risiko kehilangan nyawa sebelum bantuan perubatan profesional tiba. Selepas ini, Global Sumud Flotilla tiada kapal yang tarik diri. kembali, dakwaan kononnya beberapa kapal global Sumut Flotilla JSF menarik diri dalam pelayaran ke perairan Gaza adalah tidak benar. Ketua Pengarah Sumut Nusantara Command Center Datuk Sani Arabi Al-Kahiri menegaskan tidak satu pun kapal yang berundur daripada misi itu, sebaliknya hanya sebahagian kapten dan kru yang menarik diri. Namun, ia telah pun digantikan dengan kapten dan kru yang terlatih dalam laporan rasmi yang dikongsikan Datuk Sani kapal family Medira dan beberapa kapal lain mengalami kerosakan teknikal dan kerja-kerja pembaikan sedang dijalankan. Selain itu pihaknya membuat penstrukturan semula kedudukan peserta di bot bagi memastikan keselamatan dan kelancaran misi. Tegas Datuk Sani pelbagai naratif propaganda dimainkan ketika ini bagi menimbulkan ketakutan dan bertujuan melemahkan semangat delegasi. Justru beliau menegaskan agar semua pihak merujuk sumut di Nusantara Command Center sebagai sumber sahih. Ketika ini kapal flotila berada di perairan Greece dan belum memasuki zon kuning. Kawasan perairan itu turut dikawal Coast Guard Greece. Sementara itu, 34 delegasi Malaysia yang menyertai misi itu berada dalam keadaan selamat dan setakat ini tiada lagi laporan rasmi aktiviti drone yang direkodkan semalam. Walaupun berdepan pelbagai ugutan dan ancaman, Sekretariat menegaskan bahawa misi flotila tetap diteruskan ke Gaza. Misi Global Sumut Flotilla terus menjadi tumpuan masyarakat antarabangsa meskipun terpaksa mengharungi perit jerih di lautan serta cabaran teknikal lain namun peserta misi nekad untuk memecahkan kepungan Zionis. Untuk perkembangan lanjut berhubung pelayaran kapal Nusantara, kita berlintas langsung bersama Serefa Mustafa Bakri. Silakan, Serefa. Terima kasih. Aa, menurut Ketua Pengarah Semua Nusantara Nadi Ariri terdapat beberapa kapal yang tidak dapat berlayar Selepas dipercayai mengalami sabotaj Namun aa, tiada budan lanjut diberikan olehnya Kata Nadi yang juga bersama dalam pelayaran kami Tiada kapal yang tarik diri Hanya peserta yang menarik diri secara sukarela Kerana faktor komitmen berikutan misi ini lebih lama Daripada yang mereka sangkakan iaitu peserta sangkakan apa yang penting, semangat solidariti antarabangsa itu tidak tak akan terhenti di situ. Indonesia antara negara yang mengambil pendekatan kuatir sejak awal lagi. Khususnya ketika Indonesia negara itu memberi laluan kepada negara Delegasi lain agar misi ini berjalan lancar Tindakan tersebut dianggap simbol kesepakatan Islam dan kemanusiaan sejagat Dan uh, sedikit uh, perkembangan kapal Jom Melayu iaitu kapal yang saya naik ini Uh, awal berteri, kapten kapal menyesan puting beliung atau tapan kecil menuju ke arah kapal. Atas uh, kebijaksanaannya, jom Melayu dilencumkan sedikit melalui tepi di taraf puting beliung uh, ketika melalui kawasan tersebut ombak setinggi 2 meter di Dan uh, ketika ini, kami yang berada di atas kapal merasai kesan dari puting beliung itu dan kebanyakan peserta hanya duduk setempat atau berbaring bagi mengelak tercampak atau terkumban keluar dari kapal. Nah, itu sahaja laporan saya, Serifah Mustafa Al-Bakri dan Juru Kembali Majan Seman dari Laut Mediterranean untuk TVA Al-Jiraf. Kembali ke Baik, terima kasih, Serifah, untuk perkembangan misi global sumut flotilla itu tadi. Kita ke perkembangan seterusnya. Sekorelawan misi kemanusiaan global Semut Fatila JSF yang semakin menghampiri zon kuning pantai Gaza dijangka berdepan ancaman lebih intensif daripada rejim Zionis. Ancaman itu merupakan cubaan terancang untuk menggagalkan misi kemanusiaan berkenaan. Cuma bila mana saya bercakap dengan apa ni Datuk Profesor Dr. Sani Al-Arabi Uh, CEO ataupun Chairman uh, CEO Matim uh, dia kata maklumat itu tak jelas lagi dan kemungkinan besar ianya adalah merupakan propaganda uh, kerajaan Israel untuk menakutkan sekat ni maknanya belum ada uh, maklumat yang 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 jelas uh, daripada uh, Israel sendiri Jelas beliau kerajaan bersama pelbagai NGO perlu terus memperkukuh naratif serta objektif GSF iaitu mendesak penghentian genosid di Gaza selain memastikan kebuluran di Palestin segera ditamatkan. Beliau turut mengarahkan setiap masjid dan surau di wilayah persekutuan untuk melaksanakan solat sunat hajat membaca qunut nazilah serta mendoakan kejayaan misi berkenaan. Ucapan pelaku genosid Benjamin Netanyahu di pentas perhimpunan agung PBB hanya dipenuhi dengan retorik angkuh dan tidak menggambarkan situasi sebenar di lapangan. Muak dengan sifat Israel yang kejam dan play victim itu, Netanyahu sebaliknya hanya bercakap dengan kerusi kosong. Belum pun beliau memulakan ucapan puluhan delegasi bangun meninggalkan Dewan. Ia isyarat jelas bahawa dunia sudah bosan mendengar alasan dan propaganda dari Tel Aviv. Dari podium, Netanyahu menafikan tuduhan genosid dengan hujah kosong. Kononnya Israel memberi amaran kepada orang awam Gaza sebelum menggempur. Malah pembunuh bersiri itu menggelarkan diri mereka lebih mulia berbanding Nazi Jerman yang tidak memberi amaran kepada orang Yahudi sebelum ini. Dan ketika dunia menyoal angka kematian, kelaparan serta runtuhnya sistem kesihatan di Gaza, Netanyahu menuduh semua pengkritik sebagai anti-Yahudi, sama seperti fitnah zaman pertengahan. But we're not done yet. The final elements, the final remnants of Hamas are holed up in Gaza City. They vow to repeat the atrocities of October 7th again and again and again no matter how diminished their forces. That is why Israel must finish the job. That is why we want to do so as fast as possible. Ucapan Netanyahu yang berapi-api itu mungkin ditujukan untuk penyokongnya. Namun di PBB, retorik Israel semakin ditolak di pentas dunia. Malah kemunculan Netanyahu di pentas di New York tidak disenangi rakyat Amerika yang menuntut pembebasan Palestin sekaligus mahu Netanyahu diberkas atas genosid yang telah dilakukan. Baik, sekian untuk malam ini. Saya Kediza Faisal dan Jurubahasa Isyarat Azlina Muhammad Isa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat malam.